Segala puji dan syukur kepada Tuhan sekalian alam. Hari ini kita berada pada nama yang terakhir di dalam siri audio Wahai Tuhan. Nama yang kita akan bincangkan hari ini adalah Allah. Kalau kita lihat daripada awal episod siri audio Wahai Tuhan ini, kita berbicara tentang nama-nama Allah yang sekian banyak, 99 bahkan lebih. Dan hari ini kita sampai kepada nama yang paling popular, yang paling kerap disebut oleh manusia di seluruh dunia. Dan nama ini demikian banyak disebut di dalam Al-Quran sehingga 2698 kali. Dan apabila kita berbicara tentang hubungan kita sebagai hamba dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan Tuhan, mengingati Allah adalah asas yang paling terpenting yang membina hubungan tersebut. Dan Allah Subhanahu wa taala sendiri telah mengajarkan kita bagaimana untuk mengenal, bagaimana untuk membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana kalau secara umumnya kita tanya kepada manusia pandangan mereka tentang Tuhan, tentu ada pelbagai pandangan, pelbagai tanggapan, cara, tetapi Allah Subhanahu wa taala sendiri yang mengajarkan kita, yang kalau tidak diajarkan kita tidak akan tahu. Dan hari ini nama yang kita akan bincangkan adalah nama yang cukup agung, yang cukup hebat, sehingga para ulama menyebut bahawa Allah adalah nama Allah yang paling agung. Dan kita lihat di dalam Al-Quran misalnya, Allah Subhanahu wa taala memperkenalkan dirinya sendiri sebagai Allah sewaktu dalam satu peristiwa Nabi Musa alaihi salam yang sedang mengembara di padang pasir dan buat pertama kali bertemu dan mendengar Allah Subhanahu wa taala bercakap langsung kepada Nabi Musa alaihi salam. Di dalam surah Taha, surah yang ke-20, ayat yang ke-14, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sesungguhnya akulah Allah, anallah, tiada Tuhan melainkan aku. Oleh itu sembahlah, beribadahlah kepada aku dan dirikanlah salat untuk mengingatiku. Dan kalau kita lihat, nama Allah adalah nama yang merangkul semua nama-nama dan sifat-sifat yang kita telah bincangkan sebelum ini. Misalnya manusia ni, kita ada pelbagai keperluan, pelbagai situasi yang mana kita ceritakan untuk setiap satu keadaan, setiap satu situasi itu ada nama-nama Allah yang sesuai. Misalnya apabila kita bingung, kita tersesat jalan, kita perlukan Al-Hadi yang memberikan petunjuk. Apabila kita sakit, kita memanggil Asy-Syafi yang memberikan kesembuhan. Dan ada waktu kita lapar, sesak, tak ada duit, kita memanggil Ar-Razzaq yang berulang-ulang kali memberikan rezeki. Apabila kita inginkan pasangan atau zuriat keturunan, kita panggil Al-Wahhab, Al-Warith. Ketika kita tergelincir melakukan dosa, kita memanggil Al-Ghaffar, Al-Afu. Dan demikianlah nama-nama Allah yang demikian indah, sempurna, yang kita telah pelajari satu persatu sebelum ini. Tetapi kerana Allah tahu manusia ini ada kelemahannya, ada ketika tidak terungkap, tidak terpanggil setiap satu nama. Lalu apabila kita menyebut Allah, kita memanggil Allah, nama itu merangkul semua nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, Asmaul Husna. Dan ini adalah satu gift, satu hadiah. Ini adalah rahmat kasih sayang Allah yang sentiasa memudahkan perkara untuk kita hamba-hambanya yang lemah. Dan kalau kita lihat Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah menyebut, apabila kita menyebut Allah ataupun Allahumma, kita sebenarnya meminta bukan hanya dengan nama Allah, tetapi dengan semua nama-namanya yang husna, yang sempurna. Misalnya dalam surah Taha, surah yang sama yang kita sebutkan tadi, ayat yang ke-8, Allah Subhanahu wa taala menyebut
Allahu la ilaha illa huwa. Allah tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Dia. Lahul asmaul husna, dan baginya lah segala nama yang terbaik, yang sempurna. Dan kalau kita lihat, ada satu pandangan yang menarik disebut daripada Ibn Qayyim Al-Jauziyah yang memetik kata-kata Ibn Fuhak. Apabila nama Allah ini bermula dengan alif, A, bunyi tersebut datang daripada jantung hati. Dan ia berakhir dengan Ha, yang juga kembali ke sumber bunyi di jantung hati. Ibaratnya kalimah Allah Subhanahu Wa Taala tempatnya memang di dalam jantung hati kita, dalam jiwa kita. Dan apabila kita ada pelbagai kehendak, keperluan, dan kita memanggil Allah, dan dengan hanya menyebut Allah, ia merangkul semua makna, semua nama-nama yang kita inginkan di dalam jantung hati kita. Dan kalau kita lihatkan, biasanya apabila kita bincangkan nama Allah, kita sebutkan huruf akarnya, daripada mana ia diambil. Tapi misalnya nama Allah ni ada banyak pandangan dalam kalangan ulama. Sebahagian ulama menyebut ia tidak ada huruf akar. Dia adalah satu nama yang special. Tidak ada huruf akar dan unik. Tapi ramai juga dalam kalangan ulama yang menyebut bahawa nama Allah ini berakar dari ilah. Apabila ditambah alif lam, dia jadi nama khusus Allah. Dan nama khusus Allah ini tidak ada dalam bentuk jamak, tidak ada dalam bentuk plural. Kerana ianya unik hanya untuk Tuhan yang satu, maka ia sentiasa dalam keadaan singular. Tapi ada juga sebahagian ulama menambah Allah daripada perkataan al-ilahah atau al-uluhah atau al-uluhiyah, yang mana semua maksud itu konotasinya adalah ibadah, penyembahan. Lalu nama Allah, kalau kita nak sebut, adalah Maha yang disembah. Tuhan yang Maha disembah. Allah adalah Tuhan yang kita sembah. Dan ada juga pandangan yang menarik dalam kalangan ulama yang menyebut bahawa ia juga daripada akar alaha. Alaha ni maksudnya menghairankan. Apa pula nama Allah? Maksudnya ada root letters yang membawa erti menghairankan. Kerana semua ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang luar biasa, yang besar maupun yang kecil, apabila kita teroka, apabila kita kaji, dia menimbulkan kehairanan. Bagaimana satu ciptaan boleh demikian sempurna? Ada pattern dia, ada design dia, dan kehairanan itu akan membawa manusia akhirnya menjumpai siapakah yang menciptakan Allah. Dan Arab pada zaman dahulu, mereka ada konsep cinta ni ada 10 tahap. Ini satu gambaran dalam dimensi cinta. Dan hub adalah cinta yang paling rendah, level yang paling nombor 1 lah. Dan cinta yang level ke-10 tu adalah cinta yang menyebabkan seseorang itu mati disebabkan cintanya, which is it's harmful lah, tidak sihat. Tetapi nombor 9, satu ranking sebelum yang level mati itu adalah walah. Dan walah itu adalah daripada asal tadi ilah tu, yang mana cinta yang sempurna, yang at the very peak. Dan subhanallah, menyebut Allah di dalamnya sudah ada makna cinta. Kita meletakkan cinta kita yang paling tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila kita menyebut la ilaha illallah, secara literalnya kita menyebut kita menafikan wujudnya segala Tuhan kecuali Allah. Dan Profesor Muhammad Quraish Shihab dalam bukunya membawa satu perbincangan yang cukup unik. Apabila perkataan Allah alif lam lam ha, kita buang alif, kan, dia jadi Allah tu kita tahu yang disembah, kita buang alif, dia jadi lillah, demi atau untuk Allah. Dan kalau kita buang satu lagi lam, dia jadi lahu, semua yang kita lakukan untuknya. Dan kalau kita buang juga lam yang satu lagi, dia tinggal hu, kan. Hu itu merujuk kepada dia, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita singkatkan lagi, tinggalkan hanya huruf yang ataupun bunyi yang terakhir, iaitu ah. Dan itu adalah suara yang paling basic,
yang kita hanya perlu melantunkan suara, dia keluar bunyi ah, dan itu adalah bunyi yang keluar daripada keluhan, daripada rintihan manusia, dan itu hanya ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya berbicara tentang nama Allah, nama yang paling agung, nama yang merangkul, ia cukup besar, cukup dalam perbincangan dalam kalangan para ulama, setakat ilmu yang cetek ada pada manusia. Tetapi esensnya apabila kita belajar nama-nama Allah, Asmaul Husna, adalah tujuannya untuk kita hidup bertuhan, rasa dekat dengan Tuhan, rasa Tuhan bersama dengan kita, mencintai kita. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Ar-Ra'd, surah yang ke-13 ayat yang ke-28, alladzina amanu, iaitu orang-orang yang beriman, wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, dan tenang, tenteram hati mereka dengan mengingat Allah. Kita sebutkan tadi di awal, the very foundation of our relationship dengan Allah adalah mengingati Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan mengingati Allah itu, maka tenang dan tenteramlah hati manusia. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam sekalian berbilion manusia ini, Allah berikan kita taufik, berikan petunjuk untuk kita belajar ilmu. Allah hadiahkan kita peluang untuk belajar mengenal nama-nama Allah, supaya kita sedar sebagai hamba kita memiliki Tuhan yang cukup istimewa. Cinta Allah kepada kita tidak sama dengan cinta mana-mana manusia. Keampunan yang Allah Subhanahu Wa Taala sediakan, berulang-ulang kali Allah ampunkan kita, tidak sama dengan ampunan mana-mana manusia. Apabila kita dalam kesusahan, kita memohon bantuan Allah Subhanahu Wa Taala, bantuan yang Allah berikan kepada kita jauh melangkaui apa saja bantuan yang manusia boleh berikan. Dan apabila kita mengingat Allah, Allah mengingat kita, dan ingatan Allah kepada kita itu jauh lebih hebat, luar biasa daripada ingatan manusia. Dan kalaupun manusia tinggalkan kita, kita kenal, kita tahu kita memiliki Tuhan Allah yang tidak akan meninggalkan kita. Jadi daripada kita mempelajari nama-nama ini, dengan kita berusaha meneladani nama-nama ini, moga-moga kita menjadi seorang hamba Allah yang saleh, yang sentiasa merasakan kedekatan Allah Subhanahu Wa Taala, dan sentiasa dapat meningkatkan takwa, hidup dengan keadaan mindfulness, awareness bahawa kita ada Tuhan yang sangat kasih, yang sangat sayang, dan sentiasa mengharapkan bahawa kita memilih jalan mengikut apa yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan, dan meninggalkan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala haramkan, yang Allah larang. Dan apabila kita sudah sampai ke nama Allah yang terakhir ini, tentunya perasaan kita sedikit sedih, dan ini satu perjalanan yang kita bersyukur. Alhamdulillahilladzi tatimmu bihi salihat. Kita bersyukur, segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan binikmatihi tatimmu salihat. Dengan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala itu kita dapat menyempurnakan amal yang ini. Moga kita harap ini tergolong dalam amal saleh. Sama-sama kita sentiasa berusaha ke hadapan menjadi hamba-hamba Allah yang baik, yang mengikut Al-Quran, yang juga mengikut sunnah Nabi SAW, sehingga kita ditetapkan lidah kita di atas kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pada ketika nyawa melepaskan tubuh. Sama-sama kita doa, moga Allah kumpulkan kita semua di syurga Firdaus yang tertinggi. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.